Hai, Assalamualaikum. Apa khabar anak murid cikgu? Hari ini kita belajar cacing ke? Tak. Hari ini kita belajar sistem rangka manusia. Tahu tak kenapa cacing terpaksa menjalar untuk bergerak? Ini kerana cacing tidak bertulang. Berlainan dengan manusia yang mempunyai tulang-tulang. Tulang-tulang di dalam tubuh manusia membentuk satu sistem yang dikenali sebagai sistem rangka. Sistem rangka manusia terbahagi kepada lima, iaitu tengkorak, tulang rusuk, tulang belakang, tulang tangan dan tulang kaki. Apakah fungsi tulang? Tahu tak? Meh, cikgu terangkan. Tengkorak melindungi otak kita daripada kecederaan, jadi otak kita akan selamat. Tulang rusuk pula berfungsi melindungi organ dalaman kita seperti paru-paru dan jantung. Tulang belakang membolehkan kita bergerak dan melompat. Manakala yang terakhir ialah tulang tangan dan tulang kaki. Ia berfungsi sebagai sokongan dan pergerakan. Okey, itu sahaja. Selamat belajar. Jangan lupa subscribe ya.